Dalam video kali ini aku akan share kat korang macam mana nak transfer video daripada iPhone ke laptop dan daripada laptop ke iPhone. Stay tune. Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. Pada korang bersama kat channel aku, nama aku Arif. Sebagai salah seorang pengguna Apple lah, bagi aku Apple ni sangat-sangat complicated, sangat-sangat menyusahkan sebab dia terlalu secure ataupun terlalu complicated. Lagi bila kita nak transfer file lah, transfer video ataupun gambar tu. Memang dulu kita pakai kabel kan, kita connect Apple daripada kabel, lepas tu cocok dekat laptop, lepas tu korang buka library, lepas tu ada Apple iPhone, lepas tu korang pergi DCIM, lepas tu kat sana banyak file korang boleh pilih untuk cari korang punya video ataupun gambar. Tapi dalam video kali ni aku akan share kat korang tak payah kabel, tak payah apa, sebab kabel ni tak semua kabel dia boleh detect kita punya iPhone. Lagi bila kita beli yang RM10 punya kabel. Aku beli RM10 ni kabel, aku cocok kat Apple aku nak transfer gambar ataupun video tak boleh. Lagi satu masalah dia, kalau korang record video pakai Apple, aku tak tahulah phone aku je ke, aku pakai 6S. Video aku tu duration lebih daripada 20 minit lah katakan, memang lebih 20 minit lah. Korang tak boleh nak transfer video tu dekat laptop. Kalau korang cocok kabel ke iPhone korang nak transfer kan, korang takkan jumpa video tu dalam file tu. Apa hal? Sebab mungkin dia punya zip terlalu besar, aku pun tak tahu. Jadi dalam video kali ni aku akan share kat korang macam mana kita nak transfer video daripada iPhone ke laptop dan daripada laptop ke iPhone tanpa menggunakan kabel. Senang. Okay? So pertama sekali korang pergi ke App Store, korang kena install VLC. Maksud nanti ada VLC for mobile. Korang install benda tu, aku dah install so aku tak payah install dua kali. Okay, bila korang nak install, korang pergi ke foto korang, korang pilih video tu. Okay, contoh aku pilih video ni. Apa yang kau kena buat, korang tekan simbol upload bawah ni. Okay, lepas tu ada save to file tau kat bawah dia. Okay ni, save to file. Korang tekan. Okay, nampak tak ada VLC. Korang tekan VLC, korang tekan add. Nampak? So, korang open VLC tadi. Nampak? Video korang dah ada dalam VLC. So macam mana nak transfer kat dalam laptop, betul tak? Okay, ini korang kena buka dekat Google Chrome lah laptop korang. Korang pergi ke bahagian network. Korang nampak tak ada sharing via Wi-Fi? Ada http://192.168.0.149. Korang type benda tu, URL tu dekat korang punya Chrome. Nampak? Dia ada video yang korang dah save to VLC file tadi lah. So apa yang korang kena buat, korang just klik je. Nampak tak? Terus download. Simple. Korang tak payah nak beli kabel, tak payah nak cocok kabel, korang tak payah nak pergi ke library korang cari korang punya DCIM. Lepas tu bila korang punya gambar beribu macam mana, korang nak kena cek satu-satu file tu. Banyak gila, so tak payah. So sekarang korang dah tahu macam mana nak transfer video daripada handphone ke laptop, betul? Sekarang aku nak ajar korang macam mana pula korang nak transfer video daripada laptop ke handphone. Anda katalah aku dah record edit video ni, aku nak transfer video ni dekat aku punya handphone. So macam mana? Okay, korang nampak tak ada simbol tambah atas ni? Korang tekan. So korang pilih je mana-mana video aku pilih lah. Dah nampak? Dia upload. So korang tunggu je lah dia upload sampai 100%. Dekat handphone korang jangan keluar ataupun buat aktiviti lain, nanti dia akan cancel korang punya uploading dekat laptop. So korang tunggu je lah. By the way, aku letak lampu kat atas ni. Okay, aku punya set up. Okay kan? Better kan? Cinematic kan? Boom! Okay. Okay, nampak tak? Dia dah upload. Nampak tak ada keluar dekat korang punya iPhone? Simple lah. So apa yang korang kena buat, korang just tekan simbol atas ni, edit. Korang pilih korang punya video tu, korang tekan simbol upload, lepas tu save video. Okay, file was successfully saved to the camera roll. Lepas tu korang buka korang punya foto, lepas tu korang pergi, nampak tak? Tada! Simple as that. So itulah cara macam mana kita nak transfer video kita. Tak kisah duration kita 20 minit ke 30 minit ke daripada handphone ataupun daripada laptop ke handphone ataupun ke laptop. So handphone, laptop, laptop, handphone.
Cuma ada satu lagi benda penting yang aku nak beritahu. VLC ni hanya berfungsi untuk korang transfer video. Kalau gambar tak boleh. Gambar dia takkan ada dalam file tu lah, walaupun korang dah save tu VLC. Kalau korang buka VLC tu dekat laptop, korang takkan nampak gambar tu. Sebab VLC ni adalah untuk video. Untuk gambar, aku sarankan korang post ke Telegram. Kalau tak ada Telegram, korang boleh install Telegram. Lepas tu korang buat save message. Lepas tu korang boleh upload, korang boleh gambar tu ke save message. So korang buka Telegram web dekat korang punya laptop. Lepas tu korang pergi ke save message tadi. Korang tekan gambar tu. Lepas tu korang tekan nombor tu untuk gambar. Nampak tak? Sebab tu kalau boleh jangan beli Apple sebab terlampau complicated. So thank you so much for watching and see you in the next video. Assalamualaikum.